Ayan, one fish. Ayan, one fish. Ayan. One fish. Ray, ray, ray. Tengok kamera. Tengok tu. Jom. Okey, jom mancing. Ayan, ray. Ayan, one fish. Try one fish. Try one fish. Try one fish. Try one fish. Jom jalan. Oh. Tak ada apa yang melarang dari mancing. Kita tetap mancing walaupun bawa baby. Mantap. Kau pergi mana? Dekat pergi mancing. Kau pergi mana? Ya, mancing. Tengok tengok sana. Duh. Okey. Tu fish, fish, tengok fish. Fish, tu. Ya. Yeah. Tu fish. Ayam. Fish. Fish. Fish, ya. Fish. Fish, ayam. Fish. Ni, tengok ni. Ayam, fish. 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 Yeah. Dapat juga. Ya. Fish. Pegang, pegang, cepat. Go. Go. Ha, pegang. Ha, sayang, sayang, sayang fish. Sayang fish. Come. Ha, sayang. Nah, sayang. Ha, fish. Hai, woi. Ha. Si? Ha, sayang, sayang fish. Sayang. Ha, sayang. Ha. Teh fish. Fish, sayang, sayang pegang tangan, tangan. Sayang. Sayang. Okay, thank you, cakap. Thank you, cakap. Apa? Okay, cakap. Ryan, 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 Ryan. Tengok sini. Tengok sini. Okay. Okay, dah. Okay. Tutup. Betul ni. Fish. Fish. Okey, sayang, lepas. Okey, lepas. Duduk. Duduk ni, ni. Duduk. Okay, dah lepas. Dah lepas, dah pergi. Ryan, tengok sini. Duduk.